Assalamualaikum everyone. Selamat kembali kepada Typing of the Dead. Tapi yang main sekarang ni bukannya aku tetapi Emmet. Kita ada kat office ni. Lepas tu nak cuba main jap. Nampak muka tak? Ucuk-ucuk kenapa? So, dia akan main Typing of the Dead. Kita tengok dia boleh typing lagi laju ke? Entah pun. Lagi laju. Let's go. Pink pussy. Pink pussy? Kenapa? Oh yeah, dia. Mm-hmm. We don't talk about that. In only in our bedroom, cewa. So dia akan main. Macam aku cakap, aku akan cuba cari lagi orang-orang lain untuk tengok siapa yang boleh nak main. Cuba tengok typing mana lagi kuat. Aku nak cuba bawa pun di sekitar lah. Apa sebab? Kalau dia nak. Tapi sekarang dia nak balik. So kalau kau nak tahu jalan cerita. Yang ni adalah adik kepada yang bos pertama. Sebenarnya adik yang jadi zombie tu, dia sacrificekan diri sendiri untuk selamatkan adik perempuannya. Pasal ada satu doktor jahat yang nak tukarkan sendiri zombie. So yang ni dia datang, dia pergi balik tempat kerja lama dia, iaitu prostitute. Dan cuba nak kejar orang jahat tu lah. So yeah. Candy Striper, just your average girl next door. Aku rasa, aku tak tahu mikrofon pick up tak boleh speaker ni. Tapi kalau ada, kenapa pun shotgun recording kan. So, tak kisah sangat lah. So, semua dari zombie. Jadi siapa ingat lagi Typing of the Dead dulu ada keluar dari 2012 ni, baru sikit. Kau nak tengok ke? Kau nak skip? Tengok je lah. Sekarang cerita, dua-dua perempuan ni kerja sebagai stripper. Wah, aku suka punya. Sebenarnya ada mode yang kita boleh main macam tu tau. Tembak. Ada tembak juga tapi tengok lah kalau nak buat ke tak. For now tengok pada view, ramai juga yang suka lah. Pasal dia dapat tengok macam lembab ni kau typing. Akhirnya kau typing laju. Dengar macam laju tapi tengok macam lembab. Typo je banyak. Oh, sepatutnya dia mati. Fuck kid, didn't your mama teach you to knock? Oh, Varla, I'm sorry. I thought I heard Jasper's car pulling up outside and couldn't wait to see him. Well, you're not gonna be much good to him with no head on your fucking shoulders. Not that you'll be much good to him now anyway. Well, what do you mean? He's gone, sugar. He is dead. He's left me? He is dead. How could he? He didn't have much choice in the matter. Mm. Oh, no. My baby's been wheeled away by another woman? No, girl. Jasper's taken that great stair lift in the sky. Look at the bun. That can't be. His only went up one floor. His batteries are flat. Oh, that silly Billy. I always told him to carry a spare. He's fucking dead. No! No! Easy, busy. No! Oh, we slept. Dah malas sikit. I'm sorry. Kalau korang nak tengok. Kau main game ni sendiri. Kau main lah. Tengok sangat sampai situ je sebab melons. Because melons. Only so ni MS yang main. Aku pegang mikrofon ni sebelah kanan. So sebelum ni aku main, aku kena cakap lah. Aku macam aduh, macam mana aku nak typing sampai cakap ni. Sekarang MS yang main, aku yang cakap. Keyboard yang aku pakai. Angry Orgy. AG. What do you spelling boom? Aduh. Team time. Ya, yeah, team time. So keyboard ni memang bukan macam keyboard yang aku pakai kat rumah. Tapi dua-dua adalah Armageddon keyboard. Tapi yang ni adalah keyboard AK-990. Lagu ke tu? Ya. Yeah. Aku tak pernah dengar. Stroke. Lagu Rick Ashton. Flexible. Oosh. Wow. X. 11C. Subtle. Termin aroma. Manifesto. Nauseous. Nauseous. Nibble. Oh, bapak tu. Macam mana dia boleh jadi nauseous tapi dia nibble sekali? I don't know, man. Oh. Kalau you tengok banyak typo kat keyboard ni. Satu pasal ni bukan keyboard dia, so aku faham lah apa maksudnya. Macam kita tak biasa pakai keyboard orang lain kan. So dia salah tu. Tapi itulah, sebenarnya ada orang beritahu aku. Alah, yang itu kind of, itu just apa tu.
figurine sahaja. Ada orang cakap kita boleh delete semua apa dia tulis, lepas tu masuk perkataan kita sendiri. Ada. Wah, best tu. Kau bayangkan kalau kita letak semua yang suggestions dia kena daripada tak, letak bahasa Melayu. Oh, letak bahasa Melayu ataupun letak apa dia. Ya, oh, ada half, ada half. Tap. Kenapa? Tak sei, baik. What kind of asshole locks a fire exit? Oh, ho, ho. Okay, kejap. Dapat tak aku selamatkan dia? Tasty brains. Yes! Easy peasy, man. Nice. Easy life. Boleh pula ada civilian dalam ni. What the fuck is this shit? Gletik. Dia gletik kau dulu. Brain glue. Apa sudah ni brain glue? Bukannya darah ke brain glue? Looks like it's business as usual out here. Another bunch of creeps pawing at your body and tipping badly. Brain and glue. Macam aku jadi macam memikir apa yang melekatkan otak kita di satu tempat. What the alah dia British. What the kalau tak British apa? Tadi you. Oh yeah, color. Yeah, stripper bitch. Dia ke stripper? It's high dude. My friend Ian. It's Han. Oh. That's my stage bitch. Masa dia stripper. It's Han. Collar and cuffs. Ooh, collar and cuffs. If you know what I mean. Lol. Nah. Aku sebenarnya teringin nak tengok game-game yang bawa kuah sekarang kan dia macam ni. Masa dia macam arcade. Kita tak jalan, kita nak tembak. Selalu kan kita nampak kat arcade dengan lagi-lagi game lama-lama ada macam ni. Jotunheim. Nama orang ke? Nama orang. Jotunheim. Macam nama orang bersejarah. Dia susah. Ejaan dia QGZ. Lagi-lagi aku tak suka yang jenis apa tu yang ada macam Z X semua tu kan. Violent scene. Is a team. Okay. But oh, down with this. Careful now. Aku rasa kalau kau tengok tempat kita recording ni bukan tempat yang paling sesuai sebenarnya. Meja dia kecil gila. Lium! Teaser! One feel you! So, memang tak selesa sangat-sangat tapi disebabkan MSC dah professional typer so dia tak kisah. VR? Sekarang kita tak nak VR, kita nak AR. Augmented reality? Ya, macam Pokemon Go. Kan ada... Aku tak tahu video dia dah keluar masa Halloween ke tak. Ada yang macam Pokemon Go tapi hantu ni tu kan. Wah, aku teringin nak download cuba main. Collapse pudding. Oh, pudding sekali. Oh, aku tekan. Aku panik. Aku nampak kau. Laughing at you. Pink peti. Pink pearl wobble. Aku nak tengok the pink pussy tu. Looks like closing time on a Saturday night. The pink peril. Oh my god. Pop tak ada. Sorry kalau teringat kau hantar meletup tadi aku tekan PP. Gardan. Watch and shift. Evie. Bye. Oh, nyawa kau dah sebagus tu. Hati-hati. Avoid cider. Dia macam ada, aku ingat ditulis Kryptonite yang betul Batman kan? Bukan Batman, Superman kan? Screwdriver, full stop! Kalau pasal aku tak letakkan space pun, sebabnya ni normal mode. Ya, yeah, normal tak payah space bar, tak payah dulu dia lain. End farm! Oh, ada collection. Alah, itu just lagu dia. Tapi aku nak nyawa sekarang ni. Nyawa kau sepagam aku dah risau. Aku cari ni tadi. Mati aku tunggu dia. Aku rasa kat lepas ni ada heal. Setahu aku lah. Tengok kan. Oh ya, ni dah start dicampak padang. So ada satu huruf yang dia kena campak. So bish. Gosh. That could have had someone's eye out. P-E. Oh alah. P. Itu extra bonus je. Extra bonus. Blast for me. Maksud dia kafe. Oh ya ke? Yes. Oh, orang pandai. Kufur, kafe. Kufur. Oh, heal. Oh, yay. Nice. Aku sendiri pun nampak. Yes. Kufur. Kufur. And oh, jika. Aduh. Don't, aduh. Tak apa-apa. Nyawa kau masih banyak lagi. Token gesture. You are me up. Demar. Apa? Aku tak ingat lagu tu.
Orang Indonesia suka gila lagu tu. I think we need a clean up an aisle too. Kalau macam ada inspiration ke. Kau tekan everything. Tak, aku tekan back. Hitch. Oh, damn. Ni kau sepagu. Aku tekan kot H3. Oh, damn. Tak apa-apa. Okay, okay. Boleh selamatkan orang ni tak? Massacre. Massacre. Tasty. Tak boleh. Tasty. Eh. Tunggu berapa pendek ni semua. Hey. You assholes in the tank. Why don't you try using that fucking thing? Oh yeah, ada violence and apa tu cursing words dalam video ni. So, yeah, jangan buat anak-anak tengok. Eh, tapi sekarang kan kau tahu YouTube sekarang tengah sensorkan YouTuber kan? That's fucked up. Kau ada slow motion, kau boleh guna slow motion kau lah. Two of clubs instant poodles. What the fish? Instant noodles, instant poodles. Di instant noodle lah aku tahu. Instant poodle lah aku tak tahu. They fucked up my mind. That's disgusting. Yuri. How can they do that with no barbecue sauce? No. So maksudnya kau boleh makan orang kalau ada barbecue sauce. Guess powered by key. Betul-betul tak biasa dengan keyboard ni. Dan area yang untuk keyboard pun sama juga. Macam keyboard dulu. Shameless. Shameless. Yeah. Flat tire. Okay. Sebab kalau aku tak pernah keyboard. So aku dah biasa dengan keyboard, aku tak pernah. Tengok, Varla, tengok kit, look, tengok kit. There's your bike. No fucking keys though. Oh, I remember the boss for this one. It's really disgusting. Seriously. Tengok lah. Boss dia dekat ni. Oh, kau dapat health. Nice. Oh. Dia boleh tangan dia je. Death awaits you. Come on. E, D, F. Okay. Mine Ruffle. Okay. Ruffle. Well caught, madam. It's much a different movie. Well caught, madam. Well caught, madam. What a bunch of freaks. Toilet. Tak kena typing pula. Okay, soalan sensitif tu kau. Pasal ni kita cerita pasal stripper kan. Kau pernah pergi ke strip club? Tak ada kat Malaysia. Tak ada kat Malaysia? Tak ada. Mana ada? Kalau ada maut kena. Itu soalan yang nak cakap aku tak pernah pergi. Tak ada kan? Aku pun tahu sebenarnya kat Malaysia tak ada strip club. Right. So yang ni dia. Which one of you bitches has my fucking keys? So. Oh man. That nipple slip though. That nipple slip though. Ke gila ya. That nipple slip though. Oh, tapi dia sensitif, so tak kisah kot. Look at your stomach. Oh, that's what I said. Disgusting. Oh my god. So kena bunuh dia macam biasa. Ada banyak penonton kat belakang. Orang office pun dah start tengok apa yang kita record. So nanti dia ada satu benda yang akan lompat keluar. Kau kena typing dan bunuh dia lah. Benda macam biasa. Banyak space lah aku buat ni. Itu lah. Tak, dia yang kau kena fokus yang kecil tu je. Yang besar tak akan campak apa-apa. Okay, ready? 3, 2, 1 and go. Glamorous Goliath. Dia dah start panjang-panjang lah. Ini memang dah start panjang gila. Boleh lagi. Habis ini kita akan tutupkan episod nanti. Mana tahu kau nak lagi ke? Nak lah kalau aku ada. Macam best ke? Teaser. Lamentable ladies. Oh, apa dia tu? I don't know man. Aku tak tahu apa ni orang tu buat ni. Is this a bug? Oh, tak, dia tiga kali lepas lompat belakang. Bountiful bodies. Oh, unsightly. Lee Asher. Oh, dekat ke belakang balik. Okay, good. E. Sepatutnya tak payah pun nak tekan E tu. Itu bonus. Ya, dapat bonus. Dan kalau kena kau mati ya. Wench. Hot apa dia tu? Homunculus. Homunculus? Ada hot ke kalau homunculus? Kan. Dia macam gabungkan je. Kissable. Kobold?
This is what Final Fantasy neurotic meme. Neurotic memes. Oh my god, this is classic. Catwalk calamity. Zarek. Wah. Aku tengah fokus nak typing tu. Oh. Ah, dia dapat kau. Dua. You little fuck. Tak, aku kena buy space untuk benda baling tu. Oh, nice. Aku rasa lagi dua kau boleh dapat ni. Lagi dua kau boleh dapat. Come on. Double disaster. Oh! You bitches nice. Dance. Wala. Oh, intense ah. Intense. Aku nak tengok balik ni video ni. Tengok tangan aku cok dah ketat. Tapi sayangnya webcam aku bukan 30fps ataupun 60x24. Tak apa-apa, cantik sangat lah. Well, at least you have made it. You made it. No. Kita skip this shit. Kau tak nak tengok ke masa dia tarik? I don't want to see. Kita tengok stats dia terus. Okay. Nampak kan? Accuracy kau 85%. Yang best ni kau selamatkan dua orang. Dua orang kau selamatkan. Aku tak boleh. Serius, aku tak boleh. Orang boleh. Yeah. And I think that's all for this episode. Aku bersama dengan Ed Mads dalam Typing of the Dead Overdrive. Overdrive. Bye-bye. Bye-bye.